Hasni Muhammad memberi laluan untuk orang muda menggantikan tempatnya sebagai Menteri Besar Johor ke-19. Siapakah beliau? Jom kita cerita 10 fakta tentang On Hafiz. Fakta yang pertama, beliau berasal dari Simpang Renggang, Kluang, di negeri Johor. Beliau lahir pada 2 Mac 1979 dan berumur 44 tahun. Beliau sudah berkahwin dengan Charmaine Fazlina dan dikurniakan 4 orang anak. Fakta kedua, beliau merupakan piut kepada Menteri Besar Johor yang pertama, iaitu Jaafar Mohamad. Moyangnya adalah Datuk On Jaafar. Beliau merupakan Menteri Besar Johor yang ketujuh. Beliau juga mengasaskan Parti UMNO. Datuknya ialah Tun Hussein On, merupakan Perdana Menteri Malaysia yang ketiga. On Hafiz merupakan anak saudara sebelah bapa kepada Hishamuddin Hussein. Fakta ketiga, beliau pernah belajar di Royal Military College. Beliau memegang sijil ijazah sarjana muda dalam perakaunan dari University of Hertfordshire di United Kingdom. Fakta yang keempat, selepas tamat pengajian, beliau bekerja di PricewaterhouseCoopers pada tahun 2001 hingga 2008. Beliau menjadi Ketua Pegawai Eksekutif KMB Educational Services Sdn Bhd pada tahun 2004 hingga 2012. Fakta yang kelima, beliau mula berkecimpung dalam bidang politik pada tahun 2006. Beliau menyertai Pemuda UMNO Sembrong dan menjadi ahli jawatan kuasa. Beliau menjadi Naib Ketua Pemuda UMNO Sembrong pada tahun 2008 hingga 2012. Fakta yang keenam, beliau pernah menjadi Setiausaha Politik Menteri Pertahanan pada tahun 2013 hingga 2018. Pernah juga menjadi Naib Ketua Bahagian UMNO Simpang Renggam. Beliau juga menjadi pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Belia dan Sukan Johor pada Mac 2020. Fakta ketujuh, beliau pernah menang bertanding di PRN yang diadakan pada 9 Mei 2018 bagi kawasan layang-layang. Pada Mac 2022 sehingga kini, beliau ialah Ahli Dewan Undangan Negeri, Macap Johor. Fakta yang ke-8, beliau menerima anugerah Panglima Mahkota Wilayah pada tahun 2018 dan dapat gelaran Datuk. Fakta yang ke-9, pada 23 April 2019, On Hafiz memberi keterangan dalam kes 1MDB. Beliau berkata, portal berita Malaysian Digest menerima bayaran cek berjumlah RM240,000 daripada Najib pada tahun 2015. Fakta yang ke-10, On Hafiz dilantik sebagai Menteri Besar ke-19 pada tahun 15 Mac 2022. Hasni Muhammad, Menteri Besar ke-18, memberi laluan kepada orang muda, iaitu On Hafiz, untuk menggantikan tempatnya